Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Fa in asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiban, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah SWT dapat kita bertemu kembali pada petang ini untuk kita kembali mempelajari dan mengambil faedah daripada kitab yang bertajuk Golongan Jalan Golongan yang Selamat. Jalan Golongan yang Selamat yang disusun oleh Syekh Muhammad bin Jamil Zainu rahimahullah. Sebuah kitab yang membahaskan hal yang paling pokok di dalam agama ini, iaitu yang berkaitan tentang tauhid ataupun yang berkaitan tentang akidah. Yang mana tauhid ataupun akidah ini merupakan perkara pokok, yang mana dengannya lah maka Allah memutuskan para rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam untuk memastikan agar anak keturunan Adam alaihi salam tetap berjalan di atasnya sampai mereka kembali kepadanya. Dan sekali-kali tak diizinkan sesiapa pun dia daripada melakukan penyimpangan, iaitu perkara yang paling besar sekali kemurkaan Allah Ta'ala, iaitu melakukan penyimpangan dari sisi tauhid, iaitu melakukan kesyirikan yang menyebabkan terbatalnya tauhidnya. Dan ini merupakan dosa yang paling besar, kezaliman yang paling besar, maksiat yang paling besar, dan mendatangkan kemurkaan Allah Ta'ala yang paling besar, sehingga balasan bagi pelakunya iaitu kekal selama-lamanya di dalam neraka, kecuali dia mati dalam keadaan sempat bertaubat. Baik, kita masih berada pada bahagian 10, iaitu di bawah tajuk kepentingan tauhid, urgensi tauhid, iaitu pada muka surat 40. Dan kita telah selesai menjelaskan poin yang pertama, kedua, dan juga keempat. Dan sekarang kita akan melanjutkan perbahasan sebagaimana yang dipaparkan oleh Syekh rahimahullah, iaitu pada poin yang kelima. Mana Syekh rahimahullah berkata, orang-orang kafir Quraisy pernah menawarkan kepada Rasulullah SAW kekuasaan, harta benda, isteri, dan hal lain daripada kesenangan dunia. Tetapi dengan syarat beliau SAW meninggalkan dakwah kepada tauhid dan tidak lagi menyerang berhala-berhala. Rasulullah SAW tidak menerima semua tawaran itu dan tetap terus melanjutkan dakwahnya. Maka tidak mengherankan dengan sikap tegas itu, beliau SAW bersama segenap sahabatnya radhiyallahu anhu menghadapi banyak gangguan dan siksaan dalam perjuangan dakwah, sampai datang pertolongan Allah Ta'ala dengan kemenangan dakwah tauhid setelah berlalu masa 13 tahun. Sesudah itu, kota Makkah ditaklukkan dan berhala-berhala dihancurkan. Ketika itulah beliau SAW membaca ayat A'udzubillahi minasyaitonirrajim wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Dan katakanlah yang benar telah datang dan yang batil telah lenyap.
Sesungguhnya yang batil itu adalah sesuatu yang pasti lenyap. Surah Al-Isra ayat 81. Baik, ini adalah poin yang keempat yang nak dikaitkan tentang betapa pentingnya tauhid. Sebagaimana yang dipaparkan dalam salah satu episod perjuangan Rasul terakhir, Nabi SAW berhadapan dengan penentang utama nombor satu, yaitu orang-orang kafir musyrikin, yaitu kafir Quraisy. Ya, orang-orang kafir Quraisy. Di mana ya, salah satu perkara yang dihadapi oleh Nabi SAW ketika mana Allah memerintahkan Nabi SAW untuk menyampaikan kebenaran. Ya, dakwah Nabi SAW ini kalau kita lihat daripada fasanya di bumi Mekah, iaitu terbahagi pada 3 fasa, 3 peringkat, 3 stages. Yang pertama, Allah perintahkan Nabi SAW berdakwah secara sembunyi, sirriyah, secara rahsia. Hanya orang tertentu yang didatangi oleh Nabi SAW secara personal, diajak kepada tauhid. Maka ada di antara mereka yang menerimanya, dan kita semua mengetahui yang pertama kali menerima ajakan Nabi SAW tak lain dan tak bukan orang yang paling akrab dengan Nabi SAW, iaitu isterinya Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu anha. Kemudian diikuti ya dengan ya sepupunya, iaitu Ali radhiyallahu anhu, begitulah seterusnya. Ya, kemudian telah berlalu ya, kemudian Allah perintahkan pula untuk berdakwah secara terang-terangan ya, dengan satu pengisytiharan. Ya, maka dimulai dengan ya peringkat yang kedua inilah Nabi SAW mulai menghadapi penentangan. Jadi pelajaran berguna adalah ketika kita berdakwah secara personal, secara individu, pekerjaannya mudah. Boleh bekerja, berbuat secara santai-santai, part time. Tapi bila sepenuh masa, full time, kemudian all out by all means, maka disitulah akan terbukti sama ada kita memiliki iman yang kuat, tahan lasak untuk berhadapan dengan ujian. Dan ujian yang paling sulit adalah ujian dalam bentuk kejian. Ujian yang paling mudah adalah dalam bentuk pujian. Jadi sekarang ini juga menjadi pelajaran berguna dalam berdakwah. Kita bukan mengharapkan pujian manusia, bukan mengharapkan ramainya followers, no. Bukan mengharapkan banyaknya like, tak. Tapi apa yang kita harapkan adalah iaitu dakwah ini disampai, didengari. Adapun urusan untuk menerimanya, itu adalah urusan Allah Ta'ala. Jadi tidak akan bersedih kalau yang datang itu boleh dibilang dengan jari, ataupun hanya seorang saja yang duduk di dalam majlis Nabi SAW. Nabi SAW tidak memperdulikan dari sisi kuantiti, kerana agama ini bukan diukur dengan kuantiti, tapi diukur dengan apa? Dengan quality. Betul kan? Numbers count, betul. Tapi kalau tiada nilai, ya valueless. Sebagaimana Nabi SAW gambarkan, umatnya akan sampai satu zaman seperti buih, ramai tapi tiada nilai. Ya, biar sedikit tapi bernilai, daripada banyak tiada bernilai. Jadi begitulah dia tabiat dakwah ini. Ya, pasti akan menghadapi penentangan apabila diisytiharkan, apabila telah diketahui jati diri yang membawa risalah itu dan apakah dia ya yang hendak dia sampaikan, iaitu tak lain dan tak bukan, iaitu memperingatkan kaumnya tentang kebatilan sesembahan mereka terhadap berhala-berhala yang mereka ambil sebagai Tuhan. Jadi agama datang dengan 2 perkara ya, untuk menyedarkan manusia. Yang pertama, datang menerusi jurusan wahyu yang tak terbantahkan. Yang kedua, untuk mengetuk pintu akal. Ya, peranti yang paling utama yang Allah kurniakan pada kita ni, iaitu otak. Ya, otak dan akal. Ya, our minds and our thinking. Ya, jadi akal dan fikiran. Kerana ada orang yang berakal tapi tidak mau berfikir, sehingga Allah yang mengancam, menghina mereka. Ya, strong and very clear sound, warning pada ada akal tak mau berfikir. Ya, banyak tak orang yang ada akal tapi tak mau berfikir, terima seadanya. Apatah lagi yang menyampaikan itu orang berpenampilan agamawan yang sangat menakjubkan, by first impression appearance, pakai serban, jubah dan sebagainya. Tentu berbeza dengan cara penampilan yang saya sekarang ini, betul kan? Next kelas pakai jubah sorban, bawa tasbih di tangan, pegang tongkat satu, pasang satu di sini. Mesti super. Persepsi sudah berbeza.
Tapi agama bukan diukur dengan penampilan semata-mata. That's not the final. Ya, benchmarking dia adalah apa yang dikeluarkan, yang disampaikan itu. Kemudian kita filter dia dengan neraca tadi Al-Quran, kemudian wahyu. Dan wahyu dia akan selesa dengan kebenaran. Ya, dan itu adalah fitrah. Baik, kembali. Jadi ketika mana Nabi SAW ya, berdakwah, ya tentunya pihak yang paling terancam adalah siapa? Orang yang sudah selesa dengan status quo ni. Orang yang memiliki kepentingan-kepentingan, ya, dan berbagai lagi. Ya, seolah-olah mereka menganggap Nabi SAW ini adalah ancaman yang paling utama terhadap apa yang telah mereka nikmati dan selesa selama ini. Lalu mereka melakukan pelbagai penentangan. Kalau kita mempelajari kitab-kitab sirah, ada lebih daripada 10 jurus-jurus yang mereka halakan pada Nabi SAW dan juga orang-orang mukmin. Sebab itu mempelajari sirah ini adalah satu perkara yang menjadi mandatory, requirement untuk kita. Kalau tidak, kita tak akan dapat memahami agama ini dengan sempurna. Kita baca Quran, ya, di sebaliknya tentu kita kena relate dengan sirah Nabi SAW. Ya, dan ditambah dengan apa? Dengan hadis-hadis Nabi SAW yang tak terhitung. So, usahakan diri kita seumur hidup, seusia, ya, habis baca buku tentang sirah Nabi SAW. Tapi buku yang mutawatir dan ditulislah banyak di zaman ini, maka boleh dicari dan pelajari. InsyaAllah kita akan dapat, ya, gambaran bagaimana kesulitan dan kepayahan. Apatah lagi kita hidup di zaman sekarang. Agama ini telah berubah wajahnya daripada yang asli. Ia telah dicoreng, telah diconteng dengan berbagai perkara yang bukan datang daripada agama. Ini cabaran kita, sulitnya kita di zaman ini. Ya, perkara ini akan menjadi mudah bagi orang-orang yang berusaha untuk nak clarify and verify. Pastikan betul ke apa yang saya baca, apa yang saya dengar, apa yang saya lihat, apa yang saya perhatikan. Betul ke para guru-guru, ustaz agamawan ini ucapannya dan ajakannya? Ya, kerana ini melibatkan apa? Melibatkan agama. Ya, melibatkan agama yang akan menentukan keselamatan kita di negeri akhirat. Jadi agama mengajar kita untuk sentiasa menggunakan akal kita, kemudian memahami ayat-ayat Al-Quranul Karim dan hadis-hadis Nabi SAW. Jadi di sini Syekh rahimahullah menyebutkan di antara cara penentangan, ya, untuk menghadang dan menghalang dakwah Nabi SAW, ditawarkan 3 perkara yang paling utama. Ini slogan orang sepanjang zaman, terutamanya dulu zaman berperang, zaman empire. Apa tujuannya? Pemerintah penguasa dunia itu 3. Ya, untuk menguasai apa? Iaitu power, wealth and woman. Sama kaedah, betul kan? Kekuasaan, kekayaan dan wanita. 3 ni memang hebatlah. Ya, kalau memiliki 3 ni, dunia tu dia punya. Tengok sejarah pemimpin-pemimpin dunia, betul kan? Raja-raja ni, ya, 3 ni mesti ada pada dia. Kekuasaan, ya, kekayaan dan juga para wanita. Tak terhitung banyaknya wanita di samping isteri yang sah. Kemudian disebut siapa? Pelayan-pelayan istana, gundik-gundik dan sebagainya. Itu masyhur kisah-kisah dulu. Ya, bila Nabi SAW datang, Nabi bagi satu garis panduan atas perintah Allah. Itu, ya, kekuasaan. Sebab itu orang yang berada di puncak kekuasaan, perkara yang paling dia takuti apa? Apa yang perkara yang paling ditakuti oleh orang yang memiliki kekuasaan dan berada di puncak kekuasaan? Hilang kekuasaan. Betul. Ya, walaupun dia seorang pemimpin yang benar, yang adil ataupun yang zalim, sama saja dari sisi ini. Ya, dia khawatir kalau kekuasaan kerusinya dijatuhkan. Sebab itu Islam ajar kaedah, ya, bagaimana rakyat berinteraksi dengan pemimpin yang adil dan juga yang zalim. Sebab, ya, ke arah itu akan memunculkan pelbagai fitnah sehingga hilang nyawa manusia yang berdosa, yang tidak berdosa. Itu, ya, dalam bab itu ada penjelasan. Baik. Ya. Tapi dengan syarat meninggalkan dakwah pada tauhid dan tidak lagi menyerang berhala-berhala. Ya. Ini salah satu jalan, banyak lagi jalan. Contoh jalan yang lain di awal dakwah Nabi SAW untuk mengajak kepada tauhid. Ya, pertama yang dilakukan oleh kafir musyrikin setelah merasa terancam, ya, kedudukan mereka boleh buat projection. Ini berbahaya. Kalau tak dihalang, dibendung, alamat kita hilang segala-galanya. Dan apa yang mereka predik itu berlaku. Bila? Di sini disingkatkan, iaitu pada peristiwa Fathul Makkah pada tahun 8 Hijrah, di mana Nabi SAW bersama 10,000 tentera bergerak memasuki ke arah
Bumi Mekah yang dulu Nabi SAW diusir darinya, tanah air kecintaannya, 13 tahun siang dan malam berdakwah. Sekarang Allah bukakan kejayaan, masuk tanpa sebarang perlawanan yang berarti, kira menang percuma. Ya, Allah muliakan Nabi SAW masuk ya pada tahun 8 Hijrah pada bulan Ramadan, iaitu 10 Ramadan. Dan Nabi SAW ketika itu dan para sahabat berpuasa. Kemudian sebelum memasuki kota Mekah, ya, Nabi SAW tidak berpuasa. Begitu juga para sahabat, ya, buka puasa. Satu musafir, satu nak berperang. Tapi Nabi SAW telah memberikan kaedah dan tawaran pada orang-orang kafir musyrikin dengan berbagai cara dan strategi yang sangat bijaksana. Akhirnya Nabi SAW berjaya memasukinya dalam keadaan yang penuh dengan tawaduk, tunduk sehingga menghampiri ke yang mencecah badan kuda yang ditunggangi. Kuda atau unta? Unta yang ditunggangi oleh Nabi SAW kalau tak silap. Dan Nabi SAW tak pakai baju perang, tapi sedang berperang. Ditukar memakai serban. Ya, bagi isyarat kau datang ini bukan untuk berperang, tapi kalau ada perlawanan maka akan diperangi. Jadi untuk masuk dengan cara yang damai dan penuh dengan tawaduk. Bezakan dengan orang apabila dapat menjatuhkan sebuah kerajaan, apa yang dia tak buat? Cakap besar dan berbagai lagi. Akhirnya dia juga jatuh. Itulah dia rumus orang sombong. Tak belajar daripada kesilapan yang telah berlaku pada umat-umat terdahulu. Ya. Tak ambil pelajaran, cepat lupa. Inilah manusia. Ya, Masya Allah. Padahal rumus bersilih gantinya penguasaan dan pemerintahan adalah di tangan Allah Ta'ala. Sebab tu hidup ini prinsipnya mudah. Always remember this. Expect the unexpected. There is nothing impossible. Everything is possible. Semuanya adalah ketentuan, keputusan yang dibuat oleh Allah. Ya, tu. Jadi bersiap siaga dalam apa saja situasi, segalanya mungkin boleh berlaku. Ya, walaupun akal barangkali tak pernah terfikirkan. Mula-mula apa mereka buat? Menentang lawan Nabi SAW. Dia approach Abu Talib. Sebab Abu Talib itu adalah guardian seorang Nabi SAW, betul kan? Dan Abu Talib itu sefikrah, seakidah dengan mereka. Minta tolong, nasihat anak saudara kamu tu, ya, hentikan dakwah ini kerana menggugat kestabilan bangsa kita, kaum kita, kepercayaan kita, persaudaraan kita. Gagal di situ, pergi pula next step, ya, mengancam, berikan ancaman akan memerangi Rasulullah SAW dan Abu Talib. Mengancam, ya, hukutan dan sebagainya. Tak makan juga, kebal, ya, melontarkan berbagai tuduhan, ya, tuduhan-tuduhan yang dibuat-buat, tuduhan palsu agar manusia menjauhi dakwah tauhid. Bagaimana? Cara yang paling ampuh adalah iaitu portray negative image kepada Nabi SAW. Ya, kaedah sekarang dia panggil apa? Character assassination, pembunuhan karakter. Orang gila, orang bodoh, ahli sihir, memecah belah masyarakat, ya, bertentangan dengan mainstream. Macam-macam apa? Ya, pendongeng, bawa cerita-cerita karun. Ya, berbekas, berkesan. Tak, bagi orang yang ada akal boleh menolaknya. Jadi pelajaran guna juga di sini, jangan terima bulat-bulat apa yang orang kata. Walaupun dia berpenampilan agamawan, profesor, doktor, apa di zaman kita, wait, yeah, we have to check, verify, betul ke tidak ni? Itu kaedah, jangan diterima. Kita kadang-kadang berdakwah ni dia bagi alasan begitu. Takkanlah ustaz tu salah, masuk TV dia, ada surat khas, cakap sikit-sikit selawat, cakap sikit-sikit selawat, kau selawat ni dah. Dah. Itulah orang awam kaedah. Sebab itu kita kena selalu ingatkan, khususnya pendakwah ni, ingatkan orang yang belajar dengannya atau di mana-mana, ya, kita hendaklah, ya, agama itu jangan selama-lamanya jadi orang awam. Itu satu. Dalam agama jangan jadi orang awam. Yang kedua, jangan terima bulat-bulat apa yang keluar daripada lisannya para agamawan. Yang ketiga, kita kena letak dalam kepala kita ni persoalan-persoalan jika ada keganjalan dalam diri kita. Jangan terima bulat-bulat. Itu agama ajar. Betul kan? Dan yang seterusnya, setiap apa yang terkait dengan agama ini mesti didatangkan sandaran. Cuba kita buat analogi beza dengan urusan dunia. We are very particular, betul kan? We are very concerned dalam urusan dunia. Ya, sangat teliti. Contoh, anak kita baru dapat SPM, kita jadi advisor dia. Ya, berapa dia dapat? Mari kita cross check, tengok matrix table. Dia ada 5 universiti.
Tengok kalkulit dia cukup tak, dia punya total marks. Ya, boleh tak minta jurusan kedoktoran ke, engineering ke, pharmacy ke, account ke, bagai-bagai. Nampak? We are very concise, very details. Ya, okey, pilihan pertama, kita pilih jurusan ni. Setuju? Setuju. Ya, buat concession tu. Kadang anak tak setuju, bapak dia setuju. Ikut cakap bapak, sebab bapak dah ada experience. Kau dah ada experience, ikut cakap ayah, taat. Nampak? Dalam urusan dunia very calculative. Tapi dalam urusan agama, terima. Ajaib tak? Sangat ajaib. Padahal yang akan menyelamatkan kita di negeri akhirat, urusan bincang masuk universiti tadi ke urusan yang terkait dengan agama ni? Banyak juga tak jawab Kemudian cara yang lain adalah mengejek, mencemuh, menyindir, ulu-ulu, celaan dan hinaan. Sebab itu kita dilarang orang-orang yang menyampaikan dakwah ni, apatah lagi dia membawa dakwah yang benar, jangan sekali-kali dia ikut cara orang-orang jahiliah dengan menghina pribadi, menyebut wajahnya, keturunannya, namanya dan sebagainya. Itu bukan akhlak seorang pendakwah yang benar. Fokus kepada kesalahannya, bukan pada orangnya. Ini kaedah. Kalau kita tengok dalam Facebook, rosak. Patutnya yang kita bantah apa? Ucapan dia, kesalahan dia. Kemudian mencabar Rasulullah akan tunjukkan berbagai mukjizat, perkara-perkara pelik yang mencari adat. Dan Nabi SAW boleh buat semuanya. Tetap pergi juga. Sebenarnya apa dia? Alasan saja. Bulan sampai terbelah. Nabi SAW sampai melepasi 7 lapisan langit dan dapat membuktikan kebenaran melepasi 7 tanda langit itu dengan menceritakan apa yang berlaku di bumi. Nabi SAW ketika orang-orang kafir musyrikin nak menolak tentang peristiwa tersebut, Nabi SAW paparkan bukti yang berlaku di dunia. Perjalanan daripada Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa. Nabi SAW tak cerita yang Masjidil Aqsa naik ke langit. Sebab apa? Ketika membantah orang-orang kafir musyrikin yang meragui. Kenapa tak cerita yang daripada Masjidil Aqsa ke langit? Cuma cerita daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Berapa tiang dia, kabilah yang terlewat, minum dan sebagainya, semua Nabi SAW ceritakan. Betul kan? Kenapa? Ditanya kena ada jawapan. Ke saya bagi jawapan? Atau sedang berfikir? Bagi jawapan dah senang tak? Sebab yang di dunia itu boleh ditangkap dengan akal, boleh ditangkap oleh panca indera. Sebab mereka pernah melaluinya, pernah melalui pergi ke Baitul Maqdis. Jadi kalau Nabi SAW cerita masjid sekian-sekian, dia boleh verify. Adil tak Nabi SAW? Sangat adil. Because all the information given can be verified by them. Tapi kalau Nabi SAW cerita daripada Masjidil Aqsa naik ke melepas 7 lapisan langit, mereka pernah sampai tak? Tak pernah. Tapi Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu kata apa? Lebih benda tu baru percaya. Maka itulah dapat gelaran As-Siddiq. Kita jelas-jelas nyatakan ini adalah amalannya Nabi SAW. Mari kita praktikkan. Tak, dia tak mahu juga. Dia tak juga amalkan apa yang diijazahkan oleh guru-guru dia. Atas alasan guru kita wali, dapat langsung bertemu dengan Nabi SAW, dapat berusi mimpi. Ajaib tak? Dia boleh percaya. Dia tak percaya Allah sebut dalam Quran, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Ayat itu nak tak di mana? Wahai orang yang berakal, afala ta'qilun, kenapa kamu tidak mau berfikir? Jadi bila cara berfikir itu dah rosak, nak calibrate dia bukan senang. Nak put back, nak fine tune, nak buat alignment, attunement, it's not easy, it's very difficult. Very tough. Sebab itu tauhid ini bila dia tergeser oleh syirik, memang sulit dia. Seolah-olah impossible, seolah-olah mission impossible. Cuba tengok Nabi Nuh AS. Sini disuruh berhala, betul kan? Awal dan akhir kesesatan manusia berjalan sepanjang zaman sampai hari kiamat apa? Manusia pintu apa? Manusia pintu kesyirikan, betul kan? Asbab daripada dua jalan, iaitu atas alasan ibadah, atas alasan sayang dan cinta pada orang soleh. Situ yang paling efektif sampai sekarang. Dan dua ni ditranslate dalam bentuk apa? Dalam bentuk patung berhala. Umat Nabi Nuh AS, mereka menyembah apa? Menyembah berhala.
Berhala itu perwujudan daripada siapa? Orang-orang soleh. Boleh explain pada saya? Tentang bagaimana boleh berlakunya munculnya berhala itu di zaman Nabi Nuh alaihissalam. Ya. Kemudian melalui rentang waktu in between, Nabi Ibrahim alaihissalam menghadapi perkara yang sama, major encounter, juga perkara yang sama. Last final, Nabi SAW juga berhadapan dengan perkara yang sama. Dan sekarang di atas bumi pun banyak, majoritinya benda yang sama. Siapa penyembah berhala yang paling besar di atas bumi? Berapa juta? Orang India, betul kan? Hindu. Orang Buddha, betul kan? Dia dua saja kelompok dah berapa bilion dia. Contoh, kiaskan yang lain. Jadi pelajaran berguna adalah perkara yang pertama yang menggeserkan tauhid ini adalah atas alasan untuk memuliakan, menyayangi atas dasar cinta kepada orang-orang soleh, para agamawan yang ditokohkan sebagai para wali di zaman Nabi Nuh alaihissalam. Setelah 10 kurun, Iblis gagal dalam misionnya untuk menyesatkan. Dia cuma berjaya sekali saja dipaparkan oleh Al-Quran. Itu pun dalam bentuk maksiat yang tak menyebabkan pelakunya syirik, iaitu berlaku pembunuhan yang pertama di atas muka bumi atas perintah yang pertama ibadah, iaitu ibadah kurban. Baru saja selesai. Iaitu kisah yang masyhur dengan nama apa? Qabil dan Habil, betul kan? Walaupun itu namanya adalah riwayat Israiliyat, tapi masyhurlah pakai. Ya, nampak? Dalam bab ibadah itu, maka berlakulah pembunuhan disebabkan oleh hasad, iaitu boleh dihadapi. Immediately can be settled down by Adam alaihissalam, betul kan? Tapi kemudian yang muncullah, ya, iaitu berlaku kesyirikan yang pertama apabila manusia mengambil manusia atas tipu daya halus, licik oleh syaitan. Atas dasar apa? Sayang dan cinta pada orang soleh yang melampaui batasan yang telah ditetapkan. Pada hari ini perkara yang sama berulang, lagi berbahaya sebab berpenampilan yang penuh bergaya, sehingga manusia terkesima dengannya. Ya, berpenampilan jubah. Jangan salah faham pula saya tak setuju dengan jubah, tak, bukan. Saya nak ajar kaedah ni supaya pegang. Sebab saya awal dah sebut, jangan ya menilai seseorang dari sisi penampilan. Itu nombor satu, bukan? Dia bukan nombor satu. Ya, penampilan yang saya sebut tadi. Tapi nilai seseorang dari segi ucapan dan tindakan. Ya. Penampilan itu dia adalah basic minimum requirement as long comply to the syariat. Betul kan? Sebab manusia ni dia selalu, they are always influenced by first impression when they meet people or they saw people, betul kan? Kalau seorang pakai lekeh dengan pakai smart, mana yang akan kita beri perhatian? Yang kita akan muliakan dan hormat? Tabiat manusia, betul kan? Macam kita naik kenderaan kan, seorang naik kereta Proton Saga versi tahun 60-an, seorang lagi naik Proton X70. Orang kita tengok yang mana? Kalau bellboy di hotel tu yang mana dia berlari laju untuk menyambung kereta yang parking depan dia punya depan lobby lobby. Yang mana dulu dia akan pergi? Sama juga dengan agama. Sama je, sebab manusia tu dia fitrah dia suka begitu. Ya, tapi agama ajar, ada dia punya guide. Ya, sebab tu Allah sebut inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang bertakwa kepada Allah. Jadi ini ya, bagaimana ya umat Nabi Nuh AS. Tengok, ketika syirik itu muncul, ketika dia muncul atas alasan niat baik tadi, ya, atas tipu daya syaitan, bila dia muncul daripada biji benih, dia keluar tunas, dia keluar pokok, dia jadi besar, berbuah. Ketika nak mencantasnya dah sulit. Paling sulit bila dah dia tersebar, dah dia menjadi pegangan dan kepercayaan. Apatah lagi ianya dipelopori, ya, dipimpin oleh para agamawan atas nama agamawan di zaman Nabi Nuh AS. Cuba lihat berapa lama, how long it takes untuk Nabi Nuh AS untuk nak menyelesaikan isu, iaitu menjadikan berhala sebagai semua dengan alasan kami sebenarnya bukan sembah berhala, kami sembah Allah, tapi berhala itu as a medium, as a pertengahan, sebagai pihak perantara. Bukan sembah direct, tak, sebagai perantara saja. Ya, hakikatnya bila ditanya wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaquluna Allah.
Jika ditanya pada orang kafir itu siapa cipta langit dan bumi, mereka akan kata Allah bukan patung. Akan mereka menerima, tapi nafsu mereka menolak. Menolak dari sisi apa? Mereka mengiktirafkan Allah Ta'ala dari sisi ar-rububiyah, tapi mereka menolak Allah Ta'ala dari sisi al-uluhiyah. Boleh faham? Tu. Itu berlaku sepanjang zaman sampai sekarang. Siang malam Nabi Nuh AS berdakwah. Dalam surah Nuh tu, awal lagi, right from beginning until end, semuanya cerita tentang lengkap Nabi Nuh AS. Surah yang menceritakan keseluruhan. Nabi Nuh AS mengadu kepada Allah, Ya Rabbi, wahai Tuhanku, aku berdakwah siang dan malam. Tapi bukan mereka malah mendekat padaku, bahkan mereka berlarikan dari diri daripada aku. For how long? 950 tahun. Berapa saja yang beriman? Yang naik di atas bahtera Nabi Nuh AS itu berapa? Para mufassirin menyebutkan paling banyak pun 80 orang. Cuba tuan-tuan divide 950 tahun dengan 80 orang. Berapa tahun dapat seorang? Kalau neraca sekarang gagal kan, pendakwah tak pandai lah, usul tak betul lah. Itulah tak guna kaedah-kaedah contemporary. Dia bagi buah tu. Nampak? Hari ini orang guna dakwah dengan pelbagai, sampai guna dakwah menerusi panggung wayang. Padahal panggung wayang bukan tempat berdakwah tu kan. Dia tempat berhimpun dan berkumpulnya manusia dalam gelap-gelamat. Tapi hari ini orang nak normalisasikan dia sebagai tempat ibadah juga, sebagai sarana untuk berdakwah. Ini syubhat yang sangat membahayakan. Sehingga ada di antara para agamawan mempromosi, jom ramai-ramai satu keluarga tengok cerita di panggung tersebut untuk meningkatkan kesedaran dan semangat, iaitu kepahlawanan mak kilau. Sebutlah pula. Sebut bila tak sebut orang tak tahu kan. Tak ada plan nak sebut tapi dah sebut. Kalau sini-sini kan dia lafaz musytarak pula faham lain. Nampak? Sulit tak nak menyatakan seperti ini? Sulit. Pasti akan diserang bertubi-tubi, betul kan? Kalau dakwah itu berkesan, tentulah para anbiya dulu dah buat lah. Ya, mereka tu bahkan lebih canggih barangkali di antara teknologi mereka sebahagiannya berbanding kita, betul kan? Teknologi Fir'aun canggih tak? Boleh buat bangunan 15 km tinggi tu. Bercahaya, ajaib, mempertahankan bermati-matian. Tiba-tiba dia sendiri qadarullah mengaku salah baca. Senyap sepi. Ajaib manusia. Orang yang cerdik pandai, profesor mempertahankan. Contoh. Tapi bila pelaku tu sendiri mengaku, senyap sepi. Yang membetulkan tu dia beri gelar pelbagai. Itu karakter sendiri. Dia otak dia pergi mana. Sebab tu kaedahnya, bila kesalahan, kita menegur kesalahan, bukan mencari kesalahan. Itu kaedah kena ingat. Yang mencari-cari kesalahan dilarang dalam agama, tapi membetulkan kesalahan adalah kewajipan, supaya manusia tidak jatuh ke dalam kesalahan yang sama. Dia kena beza. Kadang-kadang ada orang kata, apalah ustaz dalam sekarang yang asyik nak salah menjarahkan dan dia antara satu sama lain. Bila lah nak bersatu asyik kelahi je. Tak, itu adalah ucapan yang penuh dengan syubhat. Agama kena dijaga kebenarannya. Siapa pun dia kalau salah, wajib diperbetulkan. Ya, apalah ustaz ni, pergilah tegur secara direct ustaz tersebut. Kan itu lebih baik. Itu juga syubhat. Sebab apa? Dia bercakap di khayal umum, disebarkan melalui media sosial, maka tak perlu untuk ditemui. Cukup dengan cara yang sama. Dan sepatutnya orang yang melakukan kesilapan berkali-kali ini tidak mengulangi kesilapan yang sama. Dan sepatutnya dia retract dan dia bertaubat dan diisytiharkan dengan penuh keikhlasan dan kesedaran. Tapi itu tidak berlaku. Kalau dia isytihar pun, dia tetap menyalahkan orang yang menegurnya. Ini cukup bahaya. Dia fitnah di zaman ini pada para agamawan. Jadi sebab itu berjalanlah dengan para agamawan yang menyampaikan kebenaran. Ya, tak lain dan tak bukan untuk mengajak manusia kepada Allah, bukan pada dirinya. Itu yang penting. Ini bukan senang. Ya, baik. Seterusnya, ya kita lihat bagaimana. Banyak lagi cara-cara, cukup setakat itu. Ya. Jadi Nabi SAW menghadapi banyak perjuangan, menghadapi perjuangan ini dengan penuh ya dugaan dan cabaran. Jadi pelajaran berguna juga adalah dakwah tauhid ni, dakwah yang benar ini, dia bukan dakwah yang mudah. Dia dakwah yang paling sulit. Ya. Apatah lagi untuk mengajak manusia kepada tauhid yang benar dan menjelaskan penyimpangan-penyimpangan yang banyak berlaku sekarang. Contoh di zaman kita. Contoh ketika mana kita tegur, ya, iaitu jangan pergi ke kuburan-kuburan,
yang dianggap para wali pergi beribadah ke situ dengan berbagai ritual-ritual, dengan SOP yang telah digezetkan oleh mereka, dengan atur cara tertentu, ya, dengan waktu-waktu tertentu, bilangan tertentu, daripada satu kuburan ke satu kuburan, yang kemudian ya kuburan itu dihiasi dengan berbagai, dibuat bangunan tinggi, dimuliakan, disebut memiliki keutamaan dan sebagainya. Ini, ya, ini terang dan jelas. Ya, larangan Nabi SAW dalam banyak hadis. Bahkan di antara wasiat penting sebelum Nabi SAW wafat, Nabi sebut, ya, laknat Allah terhadap Yahudi dan Nasara. Ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Ya. Laknat Allah terhadap Yahudi dan Nasara kerana menjadikan kuburan para anbiya mereka sebagai masjid, tempat ibadah. Sekarang berapa kelompok tersebut menjadikan kuburan sebagai tempat ibadah. Saya buat turis lagi, wisata religi. Ada nama wisata religi. Pergi ke kuburan-kuburan yang jauh daripada negaranya, pergi ke ya Indonesia, pergi ke kuburan para wali songo, ya, dibolehi dengan kubur wali songo di Surabaya, Sunan Ampel. Saya sendiri pergi, nak tengok apa dia buat, nak tengok apa dia cakap, wawancara. Memang benar, sahih. Dia kata, Pak, kalau mau menziarahi makam wali-wali ini, wajib pertamanya datang ke Sunan Ampel terlebih dahulu, Pak. Di sini dulu nomor satunya. Nak masuk tu ada SOP. Ada tempayan banyak. Tempayan yang banyak, disusun, minum air, ada niat macam minum air Zam-Zam. Kemarin, Pak, teman sudah datang, Pak. Manjur doanya, Pak. Sudah kaya sekarang. Itu saya interview. Itu dia datang. Kemudian pergi ke kuburan, ya Allah. Bertali arus 24 jam, non-stop. Jadikan perayaan. Kalau kuburan Nabi SAW pun dilarang, apatah lagi kubur yang jauh lebih rendah status dia. Betul kan? Itu mafhum ni kena faham kaedah gitu. Kuburan ni di sisi syariat untuk apa? Kuburan. Satu, untuk diziarahi. Kedua, untuk mengambil ibrah. Ketiga, untuk bermuhasabah. Tiga ni bentuk ibadah ni. 3 in 1. Sebagai tempat ziarah, sebagai tempat mengambil ibrah, pengajaran, sebagai tempat muhasabah. Satu hari kita juga akan berada di sini. So what is our preparations prior to our end destination sini di dunia? Apa yang kita buat? Kemudian masuk, ada aturan. Masuk ke kawasan perkuburan, tak kira lah kubur siapa, selama mana itu adalah kuburan kaum muslimin, tanggal kasut. Majoriti mereka itu tak tagak kasut, pakai kasut juga dia. Bahkan duduk di atas kuburan, punya sempit, duduk siap buat stage lagi. Ada satu video di situ buat stage lagi, ada upacara di situ. Ya Rabbi, bukan sedikit bilangannya. Tapi kalau kita melihat itu atas nama agama, ya dulu kat Malaysia tak ada ni. Sekarang dah mula berebak, mula sedikit demi sedikit. Sebab apa? Sebab tidak ada pihak yang menahan dan melarang. Tapi ada yang menegur. Kalau yang menegur diberi gelaran pelbagai. Faham-faham sudah? Betul kan? Jadi kebenaran itu nampak kebatilan, kebatilan itu nampak kebenaran. Dihiasi dengan pelbagai syubhat. Ya, syubhat yang mematikan. Sebab itu syubhat ini hanya dapat dikuak, dibuka tabirnya, kebatilannya dengan apa? Dengan belajar. Ya, dengan dalil qala Allah wa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ni kena buat banyak kerja. Kena buat banyak kerja dari segi apa? Dari segi study kita. Kena buka kitab, kena tengok perbahasan, ya, kena lihat, ya, kita buat kajian, kita buat comparison. Di situlah ya kita minta kepada Allah, ya Allah, ya, berikanlah aku hidayah dan letakkan aku di atas jalan yang benar, sebagaimana yang selalu kita minta kepada Allah, ihdinas siratal mustaqim. Dia kerja keras, and it takes time. Provider kita ada niat dan keinginan, pasti Allah akan tunjuk jalan. Tapi kalau kita dah terima seperti ada seadanya, maka susah. Sebab itu hidayah yang benar ini hendaklah dicari. Menjadi seorang muslim belum selamat. Menjadi seorang muslim belum selamat. Ya, kerana apa? Kerana kita tak pasti adakah kita berada di atas jalan aturan hukum yang benar. Jadi jalan keluar tak lain dan bukan tadi. Sebab itu Nabi SAW ajar kita selepas solat ataupun sebelum bagi salam.
Allahumma inni as'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Mula-mula minta kepada Allah dikurniakan petunjuk. Ya, barangkali kebanyakan kita kemampuan dari segi nak buat analisis, nak baca dan sebagainya sangat terhad. Betul kan? Sangat terhad. Jadi yang tidak terhad itu adalah apa? Minta kepada Allah. Dan Allah akan bagi. Allah akan bagi. Ya, minta betul-betul. Tunjukkan aku hidayah yang benar. Sebagaimana berjalannya Nabi SAW dan para sahabatnya di atas agama ini. Maka begitulah juga aku ingin berjalan di atasnya. Jika selama ini apa yang aku pegang ini adalah perkara yang batil, yang menyimpang, maka ya Allah, kau lepaskan aku daripada ini. Mintalah dengan bahasa sendiri. InsyaAllah Allah akan bagi. Itu yang kelima. Yang keenam, tauhid adalah tugas setiap Muslim dalam hidupnya. Tugas kita. Dari satu perkara, yang pertama adalah belajar. Yang kedua, memahami. Yang ketiga, beramal. Dan yang keempat, mengajak manusia kepadanya. Ya. Seorang Muslim memulai hidupnya dengan tauhid. Kita lahir dalam keadaan tauhid. Lahir daripada keluarga yang bertauhid. Betul kan? Alhamdulillah, syukur pada Allah. Kemudian, ya, kita belajar tentang solat. Maka dalam solat itu ada kalimat tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan, ya, dan seterusnya. Ya. Kemudian meninggalkan dunia ini pula dengan tauhid. Pastikan awal hidup, perjalanan hidup, akhir hidup di atas tauhid yang benar. Jangan berlaku sebarang kecacatan atau penyimpangan. Tugasnya di dalam hidup ini adalah berdakwah dan menegakkan tauhid. Kerana tauhid mempersatukan orang-orang yang beriman dan menghimpun mereka dalam satu wadah kalimat tauhid. Jadi perpaduan, persatuan umat ini hanya boleh berlaku direalisasi apabila reference dia adalah tauhid. Tauhid sekali-kali tak akan bersatu dengan kesyirikan dan perkara-perkara yang terkait dengan syirik. Tak akan boleh bergabung. Dan dia akan sentiasa bertentangan, dia akan sentiasa konflik each others. Walaupun namanya Ahmad, namanya Abu, tapi bila come to tauhid berbeza, ya, maka tak akan boleh disatukan. Apatah lagi nak bersatu di atas nama silat. Lagi gelap masa depan. Ada kan? Dia tadi tu saya baca. Ajaib manusia sampai fikir begitu. Hanya bersilat lah boleh mempersatukan kita orang Islam lain. Rosak cara pemikiran. Ya, yang boleh mempersatukan umat manusia ini hanyalah tauhid. Kenapa? Kerana dia adalah datang daripada Allah Ta'ala. Allah yang perintah sendiri. Ya. Tu. Begitu juga, ya, umat Islam ini hanya dapat bersatu di atas sunnah. Dua saja yang akan mempersatukan manusia di atas kebenaran, iaitu tauhid dan sunnah. Ya, jadi kalau kesyirikan dan bid'ah boleh tak dipersatukan? Tak akan boleh dipersatukan. Sebab dia berada di kutub yang bertentangan. Nah, jadi pergeseran, pergaduhan, pertentangan, ya, akan tetap berlaku sampai hari kiamat. Ya. Jadi kita kena pilih berada di atas tauhid dan sunnah. Jangan berada di atas syirik dan bid'ah. Hasan. Ya, ada 6 atau 5 bahagian. Sekarang bahagian ini keutamaan tauhid. Allah SWT berfirman, "Alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun." Orang-orang yang beriman dan tidak mencampur adukan iman mereka dengan kezaliman yang syirik, mereka itulah orang yang mendapat keamanan. Dan mereka itu adalah orang-orang yang mendapat petunjuk. Surah Al-An'am ayat 82. Ayat ini memberi faedah apa? Rumus, kaedah. Jika seseorang menginginkan keamanan dan hidayah, maka dia wajib ada padanya dua perkara. Dua perkara. Dia secara individu atau sampai ke tahap tertinggi bernegara. Ya, iaitu apa dia? Beriman dan tidak mencampurkan iman dengan kezaliman, iaitu syirik. Ya. Jadi apa natijahnya? Akan dapat keamanan. Keamanan apa dia? Keamanan pada dirinya, keamanan, jadi keselamatan pada akidahnya. Ya, dan juga akan Allah bolehkan petunjuk. Jadi jalan untuk menarik, ya, keamanan dan petunjuk, iaitu wajib beriman dan tidak sekali-kali melakukan kesyirikan. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu meriwayatkan, ketika ayat ini turun, ya, banyak orang Islam yang rasa sedih dan berat. Jadi para sahabat Nabi SAW takut mereka dengan ayat ini. Sebab apa? Mereka faham. Ya, mereka berkata, siapakah di antara kita yang tidak pernah berlaku zalim terhadap dirinya sendiri? Ini setingkat sahabat. Bila disebut, ya, kezaliman, mereka takut. Sebab apa? Sebab mereka melihat ayat itu terhadap diri masing-masing. Kan manusia dia ada sifat
lupa, lengah, lalai, ya, jap rajin, jap malas, jap sungguh, kejap tidak sungguh, jap solat awal waktu, jap akhir waktu, ya, jap rajin datang kuliah, sekejap tak rajin, itulah seterusnya. Jadi para sahabat ni special di mereka itu. Bila mereka dengar ayat Quran, mereka tuju pada diri mereka, bukan orang lain. Dan begitulah sepatutnya bila kita berinteraksi dengan ayat-ayat Al-Quran. Sebab itu, kalau kita baca Al-Quran ini, kita akan banyak dapat faedah. Setiap ayat yang kita baca itu pasti ada, ya, peringatan untuk kita. Setiap ayat yang kita baca itu pasti padanya ada action plan. Ini unit Al-Quran. Contoh, bila kita baca Bismillahirrahmanirrahim, what are the action plan untuk kita buat? Apabila kita mulai apa saja perbuatan, kita mulai dengan minta bantuan daripada Allah. This is our action which we have to do. Bila kita sebut isti'azah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, our action plan, first, kita bergantung pada Allah daripada kejahatan syaitan, preventive action. Yang kedua, jangan jadikan syaitan your best friend. Nampak? Itu kalau ramai. Alhamdulillahirabbil alamin, segala puji bagi Allah. Apa action plan itu? Apa saja nikmat yang Allah kurniakan pada kita, kita kembalikan pada Allah. Dia yang memberi. Maka janganlah sifat sombong. Janganlah sifat tajuk terhadap diri sendiri. Betul kan? Maka dia pasti akan menjadi hamba yang paling bersyukur kepada Allah. Dan dia tidak merasai apa yang dia miliki itu adalah mutlak milik. Hasil usaha kita berhasil. Tak. Semuanya itu adalah dengan berkat daripada pemberian Allah Taala. Ada orang bila dia puji, oh saya memanglah walaupun dulu saya miskin, tapi saya memiliki satu vision. Ya, satu hari saya akan jadi orang kaya dan berkaya. Saya tak nak miskin selama-lamanya. Betul lah itu? Tak salah. Ya, dengan usaha puas saya, yang walaupun saya tak ada urusan, saya pergi kursus, saya buat kerja itu, buat kerja ini, akhirnya, ya, dengan mengikut perancangan yang telah saya buat, akhirnya saya berjaya. Itu kan kata orang yang sombong. Dia tak menyandarkannya kepada Allah Ta'ala. Sebab ada banyak orang yang bekerja keras, orang yang cerdas, yang malas bekerja, tapi seperti itu saja juga rezekinya. Banyak tak manusia seperti itu? Ada kan? Kerja siang malas, tak pada rumah. Tapi seperti itu juga hidupnya. Ada orang sehari dia bekerja, setahun rehat. Ada tak? Ada. Macam Syekh kita depan. Sehari itu setahun rehat. Itu dia bagi smart working. Dalam dunia ni ada 3 jenis pekerjaan. Prinsipal. Work hard, work smart. Betul kan? Ada satu lagi. Apa dia? Tapi kalau organisasi selalu dia ada khusus, we must work hard, not enough. Must be smart also. Apa maksudnya? Kerja keras dan bijak. Ya, kerja boleh disiapkan dalam 1 jam, jangan buat 4 jam. Itu rugi in terms of cost operation. Tapi dia lupa satu lagi. Itulah dia Islam. Apa dia? Work from your heart. Ikhlas. Maka dia ada heart yang akan dia capai. Betul kan? Ini the power of ikhlas. Dengan orang yang rasa terpaksa. Kalau orang yang datang ataupun dia berbuat sesuatu tanpa keikhlasan, apa jadi pada dia? He or she stress himself or herself. Die standing or die sitting. Kalau tak faham, banyak itu ya. Saya kata tengok pada diri kita, betul kan? Masya Allah. Ini prinsip kehidupan ini sangat penting. Kalau kita ada, begitu senang kita nak navigate our life. Life is beautiful. Life goes on. Just live, smile and menikmati. Walaupun barangkali dari sisi kehidupan dunia kita tak memiliki seperti orang, betul kan? Tapi berapa banyak orang yang memiliki tak menikmati. Dan berapa banyak orang yang memiliki tak menikmati. Dan berapa banyak orang yang memiliki tak menikmati. Kita rumus kehidupan as simple as that. Itulah bergantungan pada Allah. Ya. Wa ma bikum min ni'matin faminallah. Baik. Kemudian mereka para sahabat tanya, berkata, siapakah di antara kita yang tidak pernah berlaku zalim terhadap dirinya sendiri? Tengok para sahabat. Setingkat mereka tu macam tu sikap mereka. Kita ni dah alim sikit dah rasa lebih lah. Dah kena sunnah, dah rasa orang lain semua punah. Dah mula lah. Ya, dah kritik, dah protes sana sini. Tak, jangan jadi seperti itu. Lalu Rasulullah SAW menjawab, laisa dzalik. Bukan seperti itu maksud ayat ini. Innama huwa syirku. Sebenarnya maksud kezaliman itu adalah syirik akbar. Ya. Kemudian Nabi SAW sebut, alam tasma'u, tidakkah kamu pernah mendengar qaula yang firman Allah Taala, firman Allah Taala itu tentang ucapan Luqman, ya Luqman al-Hakim. Ya, dari ibni terhadap anak. Ya bunayya,
La tusyrik billah. Inna syirka la zulmun azim. Wahai anakku, janganlah kamu mempersekutukan Allah. Sesungguhnya mempersekutukan Allah yang syirik benar-benar satu kezaliman yang besar. Ya, surah Luqman ayat 13. Ayat ini juga menjadi pelajaran berguna bagi kita. Bila kita baca yang kuat, it's our action plan. Baca ayat. Apa pelan-pelan kita? Tegakkan kewajiban sebagai orang tua terhadap anak-anak. Teach them first on akidah. Kalau kita tak ajar ni, dosa ni. Sebab itu kita mengajar anak kita apa makna tauhid. Ajar mula-mula sekali tentang kalimah la ilaha illallah. Apa makna ucapan kita, wahai anakku, tentang kalimah la ilaha illallah. Make sure they can explain. Until they can explain, meaning that they understand. Kita dah belajar sebelum ni kan, tentang syarat kalimah la ilaha illallah. Ya, dan juga yang kedua tu, Muhammadur Rasulullah. Daripada 5 perkara, di basic foundation, trust. Makna syarat, rukun, pembatan dan consequence, natijah. Apa makna la ilaha illallah? Apa makna syarat, apa syarat dia yang wajib terpenuhi? Apa rukun dia? Apakah pembatan-pembatannya? Dan apakah dia akibat benarnya pemahaman terhadap kalimah tauhid? Ini mesti lepas. Ini fardu ain. Sebagaimana fardu ain jadi perkara untuk solat. Apa makna solat? Rukun, syarat, pembatan dan natijah. Sama juga untuk puasa, zakat, haji. 5 ni. Betul tak kan? Itu kita cek. Ya, kita pastikan. Jadi pelajaran guna tentang ayat ini. Ya. Kita kena ajar anak-anak kita, diri kita, keluarga kita. Make sure they have clear picture. Not only clear, but must be right picture. Jangan dia saja tak salah. Ya, ajarkan ilmu yang benar. Tengok Nabi SAW mengajar kepada kita tentang teladan ini. Ketika bersama dengan Ibn Abbas radhiyallahu anhu sedang dalam satu perjalanan, kan di masyhur ni dalam Arba'in An-Nawawiyah ada, iaitu pengajaran kepada anak saudaranya, iaitu Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Belum balik lagi, kecil. Ya ulam, inni mu'allimuka kalimat. Wahai anak kecil, wahai anak kecil, sebut dia anak, aku nak ajar kamu beberapa kalimat. Maknanya apa? Bila disebut, ya, beri perhatian. Pay attention, open your ears. Itu Nabi SAW metodologi dia. Akhirnya nama, ya ulam, inni mu'allimuka kalimat. Aku nak ajar kamu ni beberapa kalimat. So pay attention, dengar. Ya. Ihfazillaha yahfazka. Ihfazillaha tajidhu tujahaka. Ini akidah mula. Jagalah Allah, Allah akan jaga kamu pasti. Jagalah Allah, kamu akan dapati Allah di depan kamu. This is the first principle. Iyyaka na'budu. Kemudian second principle, wa idza sa'alta fas'al billah. Idza sa'alta fas'alillah. Wa idza sa'alta fas'al billah. Bila kamu minta, mintalah kepada Allah. Bila kamu minta pertolongan, bantuan, mintalah pertolongan, bantuan kepada Allah. 3 second daripada apa dia? Iaitu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tu. Sebab tu ayat itu dipanggil, digelar sebagai pokok intisari keseluruhan ayat Al-Quran. Hanya kepada Engkau ya Allah kami beribadah, hanya kepada Engkau ya Allah kami minta tolong. Dia apa ni? Tahu? Sebab penyimpangan paling pokok sejak dulu sampai sekarang di sini. Sebab syaitan sasaran nombor 1 dia di sini selama-lamanya. Sebab bila dia berjaya dari sisi ini, dia akan berjaya meramaikan penghuni neraka. Khalidina fiha abada. Kekal selama-lamanya dalam neraka. Syaitan ada satu pelajaran yang kita boleh belajar apa? Very good in term of time management, very good in term of priority. Belajar tak dengan ilmu pengurusan? Belajar ilmu priority itu kan? Keutamaan mana yang patut diutamakan? Tengok. Priority yang nombor 1 adalah untuk menyesatkan anak keturunan Nabi Adam AS agar mereka keluar daripada aturan sebagai seorang hamba, iaitu melakukan kesyirikan, iaitu kufur. Dan Islam pun dia akan jadi jalan bagaimana untuk keluarkan dia dari murtad. Hari ini boleh terjadi ahli kita dengar orang ucapan-ucapan yang menyebabkan pelakunya otomatik murtad, betul kan? Dia bertumbuh berdarah. Ya Rabbi, macam tak ada akal. Mudah-mudahan dia tidak berakal. Mudah-mudahan dia hidup. Kalau dia sihat,
automatically murtad. Sebab ucapannya terang-terangan menghina Allah dan menghina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah, ajaib. Ya. Begitu juga para agama yang menyimpang sama yang syirik-syirik. Iaitu tak buat apa. Terakhir. Sebab dia ada camouflage ni. Penyamaran. Orang awam cepat senang langgar. Tapi para agama yang menyimpang diberikan pula ruangan seluas-luasnya. Dia biar berlangsung satu demi satu. Sehingga ada seorang ustaz tu dia kata apa? Kamu tunggulah. Jika masa dia diizinkan akan banyak lagi keajaiban yang akan dikeluarkan oleh lisan. Memang benar. Satu persatu. Boleh sirat Nabi tanya Nabi SAW direct. Percaya dipertahankan mati-matian. Wahai orang berakal, di mana akal kamu letakkan? Quran ajar kita ni. Tapis. Bila kamu bersisir pandangan, pendapat, kembali kepada qala Allah wa qala Rasul, bukan kepada ulama, bukan kepada ustaz, kan? Nabi SAW buat betul tu. Para sahabat yang terhebat ni, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, menantu Pak Mentua Nabi SAW, anaknya Aisyah radhiyallahu anha tu. Ya, di kamar Nabi SAW pun tak selak tanya Nabi SAW. Ketika berlaku konflik tu kan, yang sangat getir, yang sangat kritis. Anaknya Aisyah radhiyallahu anha, isteri Nabi SAW. Tak diriwayatkan berita pun selak, tak payah selak. Dalam sebelah ni, tanya, tak apa. Tiba-tiba datang orang di zaman ini, dia menyebut seperti ini. Ini adalah perkara yang sangat berbahaya dari sisi agama yang patut dikenakan tindakan, dihalang untuk mengajar. Ya, dijil, dihadap, cakap. Sebab apa? Merosakkan agama. Tapi kita tidak mendengar suara-suara seperti itu. Ada suara-suara tapi kelompok itu lebih gelagat yang berbagai. Bayangkan tuan-tuan dalam situasi seperti itu. Seperti ini, bayangkan kalau Dajjal datang, bagaimana tak? Dan Nabi SAW sebut, aku lebih takut daripada Dajjal lagi. Yang ini orang seperti ini. Ya, Kazzabun Dajjal, bercakap dusta dalam agama. Sehingga banyak manusia yang terjatuh bersama. Sebab itu yang menyimpangkan agama ini bukan orang biasa, bukan orang awam, bukan orang jahil, bukan. Para agamawan. Pada semua agama. Cuma dengan Ahlul Kitab. Siapa yang menyimpangkan agama Ahlul Kitab ini? Yang dimulai ke Ahlul Kitab, iaitu Nabi Musa AS ditutup dengan Nabi Isa AS. Siapa yang menyimpangkan agama? Daripada menjadikan Nabi Isa AS itu sebagai salah seorang Rasul, dijadikan sebagai salah satu daripada Tuhan ataupun anak Tuhan. Siapa yang memasukkan tu interpolation dalam kitab tu? Siapa? Para Rabbai Yahudi. Para Rabbai Nasrani. Betul kan? Siapa yang menyimpangkan agama Nabi Musa AS? Para Rabbai Yahudi. Siapa menghalalkan yang haram, mengharamkan yang halal? Para Rabbai, para padri mereka itu. Sebab itu ketika Adi bin Hatim radhiyallahu anhu datang menghadap Nabi SAW, Nabi SAW tegur dia. Dia Nasrani ketika itu, Arab Nasrani. Dia kata, kamu orang Yahudi, orang Nasrani menjadikan rahib-rahib, rabai-rabai agama itu sebagai Tuhan-Tuhan yang disembah. Lalu Adi bin Hatim radhiyallahu anhu kata, tak, kami tak sembah mereka. Sebab dia faham sembah tu, rukuk sujud, beribadah kepada mereka. Lalu Nabi SAW baca ayat Quran. Ittakhazu ahbarahu wa rubbanahu arbaba min dunillah. Sesungguhnya mereka menjadikan para rahib-rahib mereka itu sebagai Tuhan-Tuhan yang disembah selain daripada Allah. Apa maknanya? Nabi SAW bagi tafsiran ayat. Ketika para rabai kamu itu menghalalkan yang haram, mengharamkan yang halal, kamu ikut, kamu taat, kamu accept. Itu berbahaya. Walaupun kamu tak rukuk sujud, tapi kamu membenarkan tindakan mereka yang batil. So, sama lah kamu dengan mereka. Bahaya tak? Jadi yang menyimpangkan agama ini adalah mereka. Siapa yang menyimpangkan agama Kristian? Terkenal nama dia siapa? Paul. Paul. Saint Paul. Saint Paul. Tu yang New Testament tu. Ya. Dia lah yang kuasai oleh berbagai. Masya Allah. Jadi jangan hirau. Jangan risau. Agama kita pun macam tu juga kan. Siapa yang menyimpang? Ini para ulama. Para ulama busuk yang jahat. Jadi kita nak ikut ulama mana? Ulama warasatul anbiya, iaitu ulama akhirah. Manhum, siapa mereka? Ma ana alaihi wa ashabi, kata Nabi SAW. Mereka yang berjalan di atas jalannya aku dan para sahabat. Itulah yang dipanggil manhaj, jalan kaedah. Ya, iaitu berjalan di atas Al-Quran dan As-Sunnah di atas pemahaman para salafus soleh. Itulah mereka para ulama Rabbani yang tetap teguh, ya, menjaga keaslian agama, menceritakan tentang, menjelaskan tentang tauhid itu tauhid, syirik itu syirik, sunnah itu sunnah, bid'ah itu bid'ah.
takut. Walaupun mereka adalah kelompok yang tidak disukai, diberikan berbagai gelaran, tapi mereka adalah berada di pihak kebenaran. Kerana kebenaran itu diukur bukan ramai, bukan sedikit, tetapi sejauh mana muwafaqah dengan kebenaran. Maka benar perkataan Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, al-jama'atu ma wafaqal haq wa in kunta. Ya, jemaah itu bukanlah kamu ramai. Ya, bukan ramai jemaah itu, tapi jemaah itu adalah sejauh mana kamu muwafaqah dengan kebenaran walaupun kamu seorang. Ada tak nanti di negeri akhirat ketika berdiri Rasul dengan umat masing-masing, ada tak Rasul yang datang seorang? Stand dulu, Lord Ranger datang menghadap Allah. Ada atau tidak? Perempuan ada atau tidak? Tahu atau tidak? Ada atau tidak? Atau tahu atau tidak? Atau tunggu jawapan? Senang kan? Saya tanya, saya jawab. Ada. Ya, hadis yang sangat masyhur tentang peristiwa di negeri akhirat, iaitu peristiwa memohon syafaat. Memohon syafaat. Tentang ada dua hadis. Satu hadis tentang memohon syafaat, satu lagi hadis tentang masuk syurga bila azab, bila hisab. Hadis riwayat hadis. Nabi SAW gambarkan nanti di negeri akhirat ada seorang Rasul datang, tiada seorang pun begitu. Seorang. Ada yang boleh bilang dari jari tak sampai 10. Tiba-tiba Nabi SAW nampak ramai. Lalu Nabi SAW bertanya kepada Jibril, adakah itu umatku? Jibril AS mendekat. Itu umat Nabi Musa AS. Kemudian ramai sekali. Itulah umat kamu. Umat terakhir, umat pendek umur, tapi paling ramai. Untung tak jadi umat Nabi SAW. Penghuni syurga paling ramai. Ya, Allah muliakan kita dengan agama ini, iaitu berjalan di atas jalan yang benar. Tauhid. Jadi rumus kebenaran bukan ramai. Rumus kebenaran adalah diukur dengan sejauh mana kebenaran itu benar. Itu apa yang datang daripada Allah dan Rasul. Baik. Jadi para sahabat menyebutkan wakil mereka itu, tapi Nabi SAW segera memberikan definisi yang benar, menjelaskan maksud kezaliman itu adalah syirik apa. Betul tak para sahabat? Betul. Ayat ini memberi khabar gembira pada orang yang beriman yang mengisahkan Allah, yang tidak mencampur adukkan antara keimanan dengan syirik serta menjauhi segala bentuk perbuatan syirik. Sungguh mereka akan mendapatkan keamanan yang sempurna dari siksaan Allah di akhirat kelak. Mereka itulah orang yang dapat petunjuk di dunia. Rasulullah SAW bersabda, al-imanu bid'un wa sittuna syu'bah. Fa'afdaluha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adza 'anit thariq. Iman memiliki lebih daripada 60 cabang. Cabang yang paling utama adalah la ilaha illallah, dan cabang paling rendah adalah menyingkirkan sesuatu yang mengganggu dari jalan. Hadis riwayat Muslim. Jadi kesimpulan penting adalah betapa wajibnya kita mengenali tauhid, mengenali syirik, mengenali sunnah, mengenali bid'ah. Dan perkara ini tak akan dapat kita raih melainkan dengan jalan ilmu. Dan ilmu itu tak akan dapat kita raih melainkan ilmu yang benar yang dipelajari. Sebab itu menuntut ilmu, dan ilmu yang paling awal utama wajib adalah ilmu tauhid. Dan pelajarilah ilmu tauhid yang diambil, digali langsung daripada Al-Quran dan Hadis. Kerana ada ilmu tauhid datang daripada ilmu kalam, menggunakan kaedah Aristotle daripada bukunya 10 Categories. Boleh faham? Ilmu kalam. Terminologi kaedah yang dipakai iaitu menyerap masuk cara berinteraksi dengan Allah Ta'ala dari sisi nama-nama dan sifat Allah khususnya, guna kaedah akal, logika, falsafah Yunani Aristotle. Apa istilah yang dipakai nanti? Jisim, jirim, arad, had, makan, masa, tempat, makan di tempat, masa. Lalu dia guna istilah-istilah itu, kaedah-kaedah itu untuk tapis ayat Quran. Akhirnya ayat-ayat Quran yang tak comply dengan dia punya reference tu, maka dia takwilkan. Contoh, Allah istiwa ala arsy, tinggi. Lepas itu juga habis langit, Allah istiwa ala arsy. Dia kata istiwa itu adalah, kalau istiwa, kalau translate by language, ini bersemayam macam kita duduk atas kursi. Takkan Allah seperti itu. Lalu dia tukar jadi istawla, Allah memerintah. Allah turun ke langit dunia pada 1/3 malam. Turun macam makhluk kan? Akal dia. Lalu dia tukar, yang turun adalah rahmatnya. Allah menciptakan Adam dengan kedua tangannya, very special. Dan Allah masukkan ruh, Allah sendiri yang lakukan dengan kedua tangan. Ada pun ciptaan lain Allah buat macam mana? Lain pada
Allah je dah, good. Payah. Dia kata tak mungkin Allah memiliki tangan. Boleh faham tak dia good? Jadi kalau kita tak belajar, tuan-tuan, perempuan baca Quran kan jumpa ayat menjadi banyak. Banyak. Allah memiliki tangan, memiliki wajah, memiliki mata. Allah marah, Allah muka, Allah senyum, Allah ketawa. Dan banyak lagi. Nah, macam mana kita nak faham ni? Ya, nak ikut cara pemahaman Nabi SAW dan para salaf ke atau nak ikut pemahaman Aristotle? Ini besar mendominasi di pemahaman Aristotle di dalam kalam. Dan dipegang, bertahan bermati-matian. Bukan kita penyebar. Sebab sanad dia kalau dari segi kebanggaan lagi itu sanad kepada Aristotle, bukan kepada Rasulullah SAW sikit. Tapi dia pertahankan. Betul. Dia sulit ni. Ketika perkara itu dah diterima sebagai kebenaran dan kita nak memperbetulkan, it's very difficult. Macam tadi tu, zaman Nabi Nuh AS 950 tahun. Sulit. Tak dapat dibentras. Melainkan Allah Ta'ala sendiri yang menjatuhkan hukuman 100% total. Total apa? Iaitu diturunkan azab. Mati semua. Ya, Allah sabar kepada Nabi Nuh AS, mereka ni kamu berdakwah dan tak akan beriman. Bila sampai naik pohon. Ya, lalu Nabi Nuh AS mengadu kepada aku dah letih. Seolah aku putus asa. Dan Allah pun bagi tahu, sedikit sekali mereka di antara mereka akan beriman. Jadi, the final action waktu itu, angkat tangan kita. Ya Allah, jangan kau tinggal walaupun satu dari keturunan mereka itu. Kau hancurkan mereka semua. Dan inilah alasan Nabi Nuh AS malu ketika syafaat nak diminta kepadanya oleh umat-umat yang tak tahan dengan azabnya pada masyarakat. Mula-mula pergi kepada siapa? Nabi Nuh AS. Ya Nuh, anta awal rusul. Wahai Nuh, kamu adalah rasul yang pertama yang diutuskan. Ya. Tengok keadaan kami dia bagaimana. Ya, minta kepada Allah agar cepat proses itu disampaikan. Lalu Nabi Nuh AS kata apa? Pada hari ini Allah yang sangat murka, yang tidak ada murkanya yang lebih pada hari ini berbanding sebelum dan sesudah. Nabi Nuh AS sebut tentang kebesaran Allah, takut kepada Allah. Allah adalah Malik Yaumiddin, balik pada hari ini, hari pembalasan. Lalu dia kata apa? Aku telah memohon doa kepada Allah agar dibinasakan umatku. Mana? Aku telah melakukan kesalahan. Padahal bukan kesalahan pun. Ya, pergilah kepada siapa? Kepada Ibrahim. Nabi Ibrahim AS mengaku ada 3 kesalahan. Cakap tidak benar. Tapi itu bukan cakap tidak benar, itu strategi. Pergi pula kepada Nabi Musa AS. Ya, pergi kepada Nabi Isa AS. Nabi Isa AS unik. Dia tak sebut pun apa kesalahan. Yang lain itu semua sebut. Sampai pada Nabi SAW lagi unik, tak sebut apa-apa. Terus saja dia sujud, ya, memuji Allah dengan satu pujian yang tak pernah dipuji di dunia. Kemudian Allah perintah Nabi SAW, irfa' ra'sa, angkat kepala dan minta akan dimakbulkan. Istimewa tak? Istimewa. Jadi kita nak jadi umat yang istimewa bagaimana? Sebagai tanda syukur kita, tanda terima kasih kepada Nabi SAW, ikut sungguh-sungguh ajaran Nabi SAW. Pegang erat-erat tauhid, pegang erat-erat sunnah. There is no compromise on this two. Dia bayarannya harga mati. Bayarannya harga mati. Ya. Sebagaimana para sahabat bayar dengan nyawa mereka. Semisal siapa? Keluarga Yasir itu. Semisal Bilal radhiyallahu anhu. Ya. Walaupun disiksa macam mana, namun untuk ditukar dengan tauhid, itu dengan syirik, dengan kekufuran tak. Tetap ahad. Seorang wanita Zindirah radhiyallahu anha sampai mata dia buta, disiksa oleh Abu Jahal. Dia jahat. Ya, kemudian Nabi SAW, ya, dengan mujizat dia. Abu Jahal dia tokoh di antara yang paling jahat. Ya, sampai keluarga Yasir itu dibunuh secara sadis dan tragis. Tidak ada langsung beri penasihat. Barangkali saya sebut kisah masyhur. Ya, mereka sanggup mempertahankan akidah. Padahal boleh saja mereka bertakiyah. Tak tahan, boleh pilih. Ya, aku tak tahan lah, pergilah, ikutlah. Tapi dalam kita, ya, selamat lagi. Tapi begitulah kentalnya jiwa mereka. Kenapa Nabi SAW sebut pada mereka itu? Sabran ala Yasir, inna mau'idukum al-jannah. Bersabarlah wahai keluarga Yasir. Dia janji bagi kamu syurga. Tengok betapa tingginya iman dan percaya je mereka pada Nabi SAW. Kalau kita di zaman ini, sabar. Kau tak kena tak apa. Kalau kau duduk di depan aku, kau Itu dah. InsyaAllah. Jadi nak sampai ke tahap iman seperti ini senang tak? Sulit, betul kan? Ya, sebab itu kita mohon kepada Allah agar Allah berikan kita kekuatan iman. Ya, istiqomah di atas iman. Mati di atas iman dan mengajak manusia kepada iman. Itu kewajiban kita.
Agama bukan untuk urusan peribadi tak. Kita mesti juga mengajak manusia kepada dia bersama-sama agar kita selamat ya di negeri akhirat. Baiklah, itu saja orang yang saya dapat kita sampaikan ya untuk ya apa yang disebut oleh Syekh Rahimahullah. Mudah-mudahan bermanfaat. Boleh faham tuan-tuan dan puan-puan? Ini nampak agak teknikal sikit lah, tapi insyaAllah ya sikit-sikit terutama kita akan dapat memahaminya dengan lebih jelas. Ada soalan? Saya berhenti nampak dulu. Kalau tak faham, beritahu. Boleh? Okey. Nampak macam stres. Hari Ahad ni. Perempuan ada soalan tak perempuan? Atau ada apa-apa komentar ke? Atau tak tahu apa nak ditanya? Kalau tidak ada apa-apa, saya akan berhenti. InsyaAllah menyumbur kita akan masuk ke masa seterusnya, iaitu bahagian B, Tauhid adalah pengantar kebahagiaan dan berurus. Dan kita dah tajuk-tajuk seterusnya. Mudah-mudahan Allah berikan kita kesabaran, berikan kita kesungguhan dan memberikan kita pemahaman. Ya, kerana pemahaman itu adalah perkara yang sangat bernilai bagi kita dalam mempelajari sesuatu ilmu. Dia adalah harta yang paling bernilai. Itu Nabi SAW berpesan, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid-din. Barang siapa yang Allah berikan dia pemahaman tentang agamanya, maka itulah bentuk kebaikan.